Ahli Parlimen Kuala Nerus Dato' Dr. Mohd Khairuddin Ahmad Razali teguh dengan pendiriannya dan menegaskan tidak akan menyertai UMNO susulan tindakannya keluar PAS. Bekas Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi itu berkata ramai rakan dalam PAS memberi pandangan termasuk memujuknya kembali kepada parti. Namun buat masa ini, beliau tidak memikirkan lagi untuk kembali kepada parti itu kerana mempunyai perancangan sendiri. Saya tidak akan masuk UMNO. Saya kena tegaskan, saya tidak akan masuk UMNO. Tapi ada tak macam datangnya tawaran kat Dato' secara maklum? Biasalah, dalam keadaan begini, ramai orang datang. Macam-macam orang datang, memberikan pandangan, bertanya khabar. Tapi bagi saya, saya ada prinsip saya sendiri, insyaAllah. Dan nanti tunggulah apa yang saya akan umumkan nanti untuk kehadapan. Move kehadapan, apa dia yang saya akan umumkan nanti, insyaAllah. Selepas istikharah, bincangkan kawan, insyaAllah, saya akan umumkan nanti, insyaAllah. Isnin lepas, Mohd Khairuddin mengumumkan keluar PAS berkuat kuasa serta merta. Tambah Mohd Khairuddin, beliau tidak kecil hati dengan Presiden PAS, Tan Sri Abdul Hadi Awang kerana Islam mengajak sesama manusia terus berukhuwah. Katanya hubungan kekal seperti biasa sebagai bekas anak murid kepada murabbi.